Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada Selasa 14 Januari menolak permohonan Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Dato' Lokman Nur Adam bagi mengetepikan kebenaran diperoleh Peguam Negara Tommy Thomas untuk memulakan prosiding komital terhadapnya. Prosiding komital itu susulan Lokman didakwa mengugut saksi dalam perbicaraan kes bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Razak berhubung dana Wan Malaysia Diploman Berhad atau Wan MDB. Saksi terbabit ialah Datuk Amhari Effendi Nazarudin iaitu bekas pegawai khas Najib yang merupakan seorang daripada saksi penting dalam kes berkenaan. Hakim membuat keputusan itu selepas mendengar hujah daripada peguam yang mewakili Lokman dan timbalan pendakwa raya. And we got many grounds, but the two main grounds is the show cause letter cannot be issued by a party. It cannot. That was not done in my case. That was not done in the Nautilus case. So there are three high court judgments that is different from his in terms of who has got the right to give a show cause. Our view is parties cannot issue show cause.